Tak jawab ni malam ni aku nak hentam cucil lah. UMNO 60 tahun merintah. Lah mesyuarat pening. Baru ni main jumpa saya, ustaz. Sewa dewan ustaz boleh tak? Saya kata dulu hentam aku no. Geram tu dah geram kan. Oh, dulu no, kata macam-macam kat aku. Aku pun kata juga kan. Saya kata boleh lah. Ni, kita ni, ni. Ni ni, kampung Abi ni tuan-tuan, mati ni cawangan PAH, aku boleh sebutnya. Hampa tak suka ke suka, aku tak kira, tapi nak apa? Tuan-tuan, nampak PAH ni tercorot. PAH ni apa, leker pihak ikut arus. Dah bang! Tengok barisan alternatif bila kita ditubuhkan. Nampak Allah turut bersempat PAH alternatif ni, apa dah? Tuan-tuan tengok di sebalik barisan alternatif. Tertubuhnya markah-markah PAH. PAH tak ugi, betul tak masa tu? Hai, assalamualaikum. Terima kasih kerana menonton. Nama saya Kamarudin. Jangan lupa ya, subscribe channel saya Online Majlis Ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليهم وعليهم أجمعين أما بعد يا سكاسيه الفاضل أستاذ يسيني tuan-tuan yang dikasihi rahmat Allah lama tak main bukan tak mau main sampai sibuk sangat tuan-tuan TV pun tak panggil lah. Pulau Pinang tak boleh masuk. Termasuk dengan Kedah. Termasuk dengan Selangor. Termasuk dengan Johor. Termasuk dengan Sarawak. Tak dibenarkan saya untuk berceramah di mana-mana masjid. Hebat lah. Hebat tuan-tuan. Tapi tuan-tuan jangan susah hati. Rezeki Allah punya. Tuan-tuan yang dikasihi rahmati Allah. Dunia ni tuan-tuan ada dua perkara. Hak wal batil. Dia ada hak, ada batil. Bila sebut Nabi Adam, maka kita akan terlintas iblis laknatullah. Sebut Nabi Adam, iblis. Kan? Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Dia enggan sujud kepada pengiktirafan kepada Nabi Adam, maka disebut aba. Aba maksud dia apa? Enggan. Maka digelar iblis. Nama dia Azazil. Nama sebenarnya Azazil. Dia melalui proses tua tak? Sebenarnya Azazil ni dia tua tuan-tuan. Tua juga. Bukan hidup muda masa zaman Nabi Adam. Tetap tua. Terlalu uzur dia sekarang. Tetapi bila sebut iblis, maka Nabi Adam alaihi salam. Dia ada hak dan batin. Dan iblis ni tuan-tuan, Allah bagi tangguh. Dia bagi tangguh. Tapi keturunan dia ada yang meninggal. Ada yang mati walaupun umurnya 1,000 tahun, 2,000 tahun. Tapi iblis ni, yang sebut Azazil ni, dia tak mati. Sampai akhir zaman diberi tangguh. Disebut Nabi Adam, maka ada iblis. Bila disebut Habil, ada Qabil. Mesti ada hak dan batin. Bila sebut tentang Nabi Musa, ada Fir'aun, laknatullah. Fir'aun ni tuan-tuan, dia membela Nabi Musa AS. Kalau tuan-tuan baca dalam sirah Anbiya, bagaimana Nabi Musa dihanyutkan dalam bakul, sengah kata bakul, sengah kata kotak, oleh ibunya. Kemudian diiringi oleh kakak dia. Sehingga sampai tempat pemandian akan isteri Fir'aun. Apa nama isteri Fir'aun? Ma? Asiyah. Asiyah ni tuan-tuan duduk mandi. Tiba-tiba bakul tu sampai sangkut di satu pokok. Bila sangkut tuan-tuan, Asiyah pergi tengok. Tengok-tengok ada budak. Dia tak ada anak. Dia ambil budak tu. Bila ambil budak tu tuan-tuan, dia sebut Musa. Dalam bahasa Ibrani, Mu tu ialah ayam. Sa tu pokok. Kita dalam bahasa Arab, Ma Maun, yang ni ayam. Ma ayam. Sa sajarah. Sajarah apa? Pokok. Musa dalam bahasa Ibrani ialah pokok ayam. Kita panggil kiambang pun kan. Sangkut tu dia ambil-ambil Musa, Musa, maka dinamakan Musa. Bila nama Musa, siapa yang bela? Datang, cerita sikit. Fir'aun. Fir'aun tengok-tengok.
Dia dah bagi dah. Jika sekiranya lahir keturunan daripada Bani Israel, bunuh dia. Lalu bila tengok-tengok, di antaranya apa? Anak lelaki. Maka buka-buka, tengok-tengok, lelaki. Bunuh dia. Asiah gunakan kehebatan orang perempuan. Abang Firaun. Abang Firaun lah kan? Ramses tu, Ramses kedua. Dia panggil Abang Firaun. Abang Firaun takkan nak bunuh kot. Ni kita dah tak ada anak, apa salah kita bela dulu. Tak apa, kita panggil ahli sihir. Ahli sihir ni tuan-tuan, 25% ni. Boleh kita bela. Tapi dengan syarat. Kita biar dia boleh merangkak dulu, kita akan uji budak ni. Lalu Nabi Musa AS boleh merangkak tuan-tuan, diuji Nabi Musa dengan dua benda. Satu benda yang panas. Satu benda makanan. Nabi Musa tuan-tuan nak ambil makanan. Allah hantar Jibril menepis tangan terus ambil bara api terus makan. Maka pecah. Pecah. Nabi Musa cakap, telur tak telur, sengau. Bila sengau tuan-tuan, digantikan menyampai risalah ialah Nabi Harun alaihi salam. Akhirnya tuan-tuan, bila dah makan tu, maka dibelalah Nabi Musa ni. Bela bawah pelindungan Firaun. Apa Firaun makan, dia makan. Apa Firaun pakai, dia pakai. Apa Firaun tidur, dia tidur. Kalau Firaun duduk, dia boleh ragas atas belakang Firaun. Hebat tak? Hebat lah tuan-tuan. Hidup dalam suasana mewah. Satu ketika dia keluar daripada istana Firaun, dia tengok kezaliman berlaku kepada Bani Israel. Ada askar ni tuan-tuan, bunuh seorang Bani Israel. Dia buat macam mana? Dia pergi ke askar tu, dia tumbuk. Dia tumbuk tuan-tuan, mati askar Khipti ni. Bila mati tuan-tuan, tersebar. Tersebar bahawa Musa telah membunuh askar Firaun. Musa ni rasa takut tuan-tuan, dia lari meninggalkan Mesir. Meninggalkan apa nama istana Firaun sampai ke Semenanjung Sinai. Kalau tuan-tuan pergi Semenanjung Sinai tuan-tuan, Semenanjung Sinai ini dulunya dikuasai oleh Israel. Kerana di situ ada plutonium. Plutonium ni ialah bom atom tuan-tuan. Kalau sekilo tu boleh hancur seluruh Malaysia. Sekilo plutonium ni. Ditawan tuan-tuan oleh Israel. Akhirnya berlaku peristiwa peperangan 10 Ramadan. Yang dipimpin oleh Abu Bakar Reda. Abu Bakar Reda memimpin tuan-tuan. Akhirnya pada 10 Ramadan mereka bermunajat kepada Allah. Abu Bakar bagi tahu kepada 3 orang. Wahai 3 orang, turun dah dalam terusan Suez ini. Kemudian potonglah kabel. Rupanya dalam tu ada kabel elektrik 11,000 kilovoltan. Siapa pegang hancur. Ini Israel pun. Tapi dengan izin Allah tuan-tuan, akhirnya mereka masuk boleh berenang. Kuat lentang, kuat dada, kuat kupu-kupu, boleh potong. Ni Semenanjung Sinai tu, sampai di situ Nabi Musa AS tuan-tuan, Semenanjung Sinai ni, dia berlindung di satu pokok. Pokok ini, tuan-tuan, orang yang duduk di pokok ini hanya para Nabi. Ketika dia bangun daripada tidur, dia tengok-tengok ada orang duduk kerumun ni, dekat apa? Dekat telaga, duduk cedok ayam. Dia tengok, mereka ada buat apa? Tiba-tiba dia tengok di ujung sana ada dua perempuan. Dua perempuan ni sedang menanti nak cedok ayam. Nak siram, nak bagi minum. Akhirnya dia buat apa? Habis dia pergi tolong ni dua perempuan ini. Rupanya perempuan ini ialah anak Nabi Syuaib alaihi salam. Anak Nabi Syuaib. Akhirnya bila dah tolong, anak Nabi Syuaib balik. Balik awal. Bila balik awal, tuan-tuan Nabi Syuaib tanya, pasal apa balik awal? Ada seorang anak muda tolong kami cedok ayam. Dia ni duduk dekat pokok ni. Nabi Syuaib tahulah, ini Nabi Musa AS. Bila Nabi Musa tuan-tuan, Nabi Musa Nabi Syuaib dipanggil oleh anak ni untuk datang. Nabi Musa ni. Panggil Nabi Musa oleh Nabi Syuaib. Bila panggil, akhirnya dia duduk dengan Nabi Syuaib selama beberapa tahun. Akhirnya kahwin dengan salah seorang daripada anak Nabi Syuaib. Maka dia balik untuk menyampaikan dakwah, dia ditekan dengan hebat. Sebab tu tuan-tuan kena faham, dalam hidup kita ni ada hak dan batin. Bila sebut Nabi Musa, Firaun. Tuan-tuan pernah pergi tak Mesir? Kalau pergi tuan-tuan masuklah tuan-tuan dekat istana Firaun tu, dekat tu, piramid tu. Saya masuk. Masuk bodoh, tak masuk bodoh. Masuk bodoh sebab tak ada apa. Tak masuk bodoh sebab tak tahu apa. Masuk-masuk tengok, ya Allah tuan-tuan, yang kata Ramses kedua tu kecil ya. Allah nak kata besar mana ni? Ha, sak abang kita lah, kecil lah. Kurus macam tu lah lebih kurang tu. Kecil lah, duduk tangan macam ni. Kecil, tapi punya zalim tuan-tuan, punya dahsyat. Sampai dia mengaku, ana rabbukumul a'la, aku Tuhan paling tinggi. Akhirnya Allah tenggelamkan dalam Laut Merah.
Mereka berjalan tuan-tuan, Nabi Musa tuan-tuan pukul tongkat cantum. Ni Firaun berenang. Timur. Aku beriman dengan Tuhan Musa dan Harun tapi tak boleh nak buat apa dah. Sebab tu tuan-tuan, dalam ulama kata sebelum nyawa sampai kat sini nak buat apa buat sekarang. Punya zalim sampai nak mati baru nak mengaku, tak jadi dah. Tengok, bila sebut Musa ada Firaun. Bila sebut Nabi Ibrahim ada apa? Namrud. Ibrahim ada Namrud, ada hak, ada batil. Namrud punya dahsyat tuan-tuan, dialah yang menubuhkan One World. Tak ada One World yang depa duk buat tu. Apa? World Order apa? Apa nama? New World Order tu sebenarnya idea daripada Namrud. Namrud tu kalau tuan-tuan tengok proses dia punya istana dia sama design dia macam New World Order tu. So biji tuan-tuan ambil daripada teori Namrud menguasai dunia. Bila sebut Ibrahim ada Namrud. Bila sebut Nabi Musa ada Firaun. Bila sebut Nabi Isa ada Herodes yang menentang. Bila sebut Nabi Muhammad ada Amru bin Hisham, Abu Jahal. Ada Abu Lahab, ada Umayyah bin Khalaf dan puak-puak dia. Tengok. Bila sebut Muhammad ada Amru bin Hisham, Abu Jahal. Abu Jahal ni hebat tak hebat tuan-tuan? Ketika Nabi hijrah, dia bersyarat di Darun Nadwah. Darun Nadwah ini tempat yang dibuat oleh nenda Nabi. Nabi nama Muhammad bin Abdullah. Abdullah bin Abdul Muttalib. Abdul Muttalib bin Abdul Manaf. Abdul Manaf bin Hashim. Hashim bin Qusay. Qusay bin Kilab. Kilab yang buat tu Darun Nadwah. Mereka berbincang tuan-tuan. Siapa kepala dia? Abu Jahal. Disebut Abu Jahal ni bapa paling bodoh. Jahil bodoh. Tapi bodoh dalam perkara yang baik. Perkara baik bodoh. Perkara hak tak elok. Ya. Dalam kampung kita ada. Tapi law dah okey dah tuan-tuan. Pakat main mengaji penuh dah. UMNO PAS pakat main penuh. Loh, luar ni markas pakat penuh tuan-tuan. Bagus semua tuan-tuan. Bagus juga lah pihak raya ni pakat jatuh kalah BN tuan-tuan. Bagus. Pakat main mengaji tuan-tuan. Ni. Allahu Akbar tuan-tuan. Benda hak elok. Tak ada idea. Ada lah dalam kampung kita. Abu Jahal ni benda elok semua senyap. Dia AJK masjid. Pergi korang macam tu lah. AJK masjid. Ni kita nak buat ni semena dengan Isra' Mi'raj ni. Kita nak panggil siapa kan? Dia senyap kan? Tak cakap apa. Ni agak-agak Ustaz Abdul Khairi boleh tak? Tak cakap apa. Tapi mai hujung tahun. Ni kita hujung tahun ni nak sambut apa? Dia angkat tangan awal. Karaoke. Ha ni. Hak Abu Jahal ada tak? Ni ada lah. Dalam mesyuarat nak bunuh Nabi, dia jadi ketua. Okey, macam mana Muhammad ni? Bangun Abu Aswad. Apa kata Muhammad ni kita buang daerah dia? Bagi jauh-jauh. Tiba-tiba ada seorang bangun. Jangan buang Muhammad. Muhammad ni kalau kita buang, dia pengikut ramai. Dia disebut Al-Amin. Dia bina pula di sana nanti. Pakat serang kita, mati dah. Tolak. Lalu Abu Jahal kata, apa idea lagi? Ada seorang tu. Apa kata kita buat kotak besar? Kita masukkan Muhammad dalam kotak tu, kita letak di tengah Kaabah. Biar dia panas, mati kering. Lalu Abu Jahal kata apa? Dengan dia ni keturunan Bani Hashim. Bani Hashim ni tuan-tuan cukup hebat pengaruh dia. Nanti mereka bangun, bunuh habis kita. Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Apa kata pandangan aku? Abu Jahal ni. Ya, apa dia Datuk? Kita bunuh dia. Semua kata, setuju. Tiba-tiba bangun seorang. Kalau bunuh dia, ni Bani Hashim ni akan tuntut bela. Tak boleh, tak boleh. Abu Jahal kata, mudah. Kita ada 20 Bani. Kita lantik setiap daripada keturunan kita ni seorang anak muda. Pi tuan-tuan rumah Muhammad, cincang pakat seorang cincang. Idea ni diterima. Tengok Abu Jahal. Hebat tak? Benda tak elok, senyap. Benda tak elok, hebat. Benda elok, senyap. Akhirnya diterima tuan-tuan pada tanggal 27 Safar. Nabi hijrah tuan-tuan pada tanggal 1 Rabiul Awal. Pada 27 Safar mereka pergi rumah Nabi. Depa pergi rumah Nabi ni, depa kepung ni. Nabi Allah bagikan wahyu. Akhirnya Nabi keluar tuan-tuan, cerita bila keluar Nabi pegang pasiak, Nabi baca tiup. Apa Nabi baca? Surah Yasin ayat yang ke 9.
وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ قَلْفِهِمْ سَدًّا فَغَشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. Tertidur semua. Saya masa mengaji pondok dulu, Tok Guru Abang, ni ayat ni lah, tertidur pemuda-pemuda Quraisy. Ni anak murid pakai amai. Amai macam mana? Pakai sorban, naik motor, rotek tak ada. Lesen pun tak ada. Depa naik kan, naik-naik. Tok Guru kata, ni insyaAllah tak nampak musuh. Depa guna tuan-tuan, ketika mana naik motor, rotek tak ada. Lesen pun tak ada, tengok-tengok. Tuan-tuan try tengok. Tengok-tengok, polis! وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ قَلْبِهِمْ سَدًّا فَغَشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. Tiup kat muka tu. InsyaAllah sampai-sampai terus dia tahan. Tuan-tuan baca sekali lagi. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ قَلْبِهِمْ سَدًّا فَغَشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. Tiup kat muka polis tu. InsyaAllah terus dia tarik, buat masuk dalam balai terus. Ayat Quran jangan buat main-main. Nabi baca tuan-tuan, tertidur semua. Bila tidur Nabi keluar. Nabi keluar bersama dengan Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an, bapa mentua Nabi. Kemudian Nabi pun pergi mana? Pinat di Jabal Sur. Sur ni maksud dia bonggol unta. Cuba tengok tuan-tuan, bila sebut Muhammad ada penentang dia, batil. Sebut Muhammad ada Abu Jahal. Sebab tu bila sebut Islam mesti ada orang yang tak suka. Ni sekarang ni tuan-tuan, kita duk ingat Allah Pakatan Harapan. Tak kira ni malam ni aku nak hentam cil-cil lah. Pakatan Harapan. Allahu Akbar. Harapan kepala otak dia. Apa yang berlaku tuan-tuan? Rupanya ada hikmah kepada PAS. Ni, kita ni, ni, ni. Ni, ni. Kampung Abi ni tuan-tuan. Mati ni cawangan PAS. Aku boleh sebutnya. Hampa tak suka ke suka aku tak kira. Tapi nak abang. Tuan-tuan, nampak PAS ni tercorot. PAS ni apa, leke pia ikut arus. Tak bang. Tengok barisan alternatif bila kita ditubuhkan. Nampak Allah turut bersempat PAS alternatif ni. Apa ada? Tuan-tuan tengok di sebalik barisan alternatif. Tertubuhnya markah-markah PAS. PAS tak rugi betul tak masa tu? Masa tu kita markah ada tak? Tak ada. Mesyuarat rumah, rumah kawan-kawan lah. Tapi barisan alternatif, kita ada markah sendiri. Markas tu ramai di kalangan ahli PAS pakat wakaf. Wakaf tanah buat bangunan, kita ada markas sendiri. UMNO 60 tahun merintah. Lah mesyuarat, pening. Baru ni main jumpa saya, ustaz, sewa dewan ustaz boleh tak? Saya kata dulu hentam aku no. Geram tu dah geram kan. Oh, dulu no, kata macam-macam kat aku, aku pun kata juga kan. Saya kata boleh ya? Ustaz ni nak abang ni, ni esok ni depa nak mesyuarat dekat ni tempat saya. Ustaz kami nak bawa bendera boleh tak? Dalam hati. Takut buat-buat PAS hentam aku ni. Tak ada masalah eh. Bubuhlah bendera apa pun. Boleh kau ustaz? Boleh. Bayar sudah. Jangan tak bayar. Ha, tengok. Sampai tuan-tuan 60 tahun merintah. Dewan pun tak ada. Depa markas mereka tu ialah pejabat kemas. Tak ada. Kita untung tak? Barisan alternatif, kita telah membina markas-markas kita. Wahai anak muda, tengok sejarah. Kalau kamu tak faham, kamu kata PAS ni tercorot, PAS ni lemah. Wah! Aku nak abang-abang lekeh sangat dengan kita. Wah, ni nak bola ni. Tak ada lekehnya. Barisan alternatif, kita ada PAS. Akhirnya kita bergabung dengan Pakatan Rakyat. Bila Pakatan Rakyat, kita mula membina dewan-dewan. Betul tak? Dewan-dewan, bukan saja markah, dewan. Termasuk dengan ni, ni kita ni nampak ni, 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 mati ni. Dulu mana ada dewan, PAS mesyuarat, ni Cina. Dewan Cina. Sambil duk mesyuarat tu, orang petikan. Ni kita mesyuarat ni, ni meja ni sama tak? Semua, oh, lah tak sama. Ni macam mana ni, babi, babi, babi. Oh, orang Melayu sebut babi, oh jangan tu. Hak lain tak apa lagi. Melayu sebut babi, marah. Sama dengan Cina. Cina kalau sebut lain tak apa. Tapi kalau sebut babi, marah dia. Saya jumpa seorang Cina baru ni. Saya kata, hari tahun ni sambut apa? Raya. Dia kata, itulah itu yang hidung depannya. Saya kata, menatang baru. Saja lah, kalau dia sebut. Dia tak mau sebut. Menunjukkan hina sungguh ke babi ni. Babi tuan-tuan. Macam semalam lah Ustaz Kazim sebut apa, lembu-lembu. Semalam ramai sungguh.
Masya Allah. Alhamdulillah lah Ustaz Ghazian pun dah okey dah tu. Nampak dah. Nanti saya cerita, untung dah, untung dah. Baru Pakatan Rakyat. Ketika Pakatan Rakyat kita nampak, apa lapas ni menumpang? Bukan menumpang. Kita membina ni dewan-dewan. Lepas tuan-tuan, bukan saja ada dewan, PAH ada pasti. PAH ada apa? Bukan pasti, PAS ada seriti. Bukan seriti, PAS ada apa? Apa? Semati. Aku semiti, nak sebut mentaksir tuan-tuan. Lepas semiti, PAS ada kolej. Kalaulah tuan-tuan kita menang PRU15 ni, semua kolej kita akan diiktiraf menjadi universiti. Saya yakin tuan-tuan, tuan-tuan nak tengok pihak raya Semenyih ni. Ni, UMNO telefon dah. Ustaz, tolong ustaz. Saya kata pasal apa? Tolong turun 3 hari. Saya kata ni siapa ni? Kami ni UMNO cawangan dia sebut. UMNO panggil. Saya dah mati. Betul ke ni? Dah betul lah ustaz. Lah ni PAS dengan UMNO dah okey dah ustaz. Saya kata saya tak apa okey lagi. Dah okey. Oi tuan-tuan, kita ni pihak raya 5 kali dah. Tak pernah pangkah Barisan Nasional. Cuba bayang tuan-tuan tahun ni nak kena pangkah. Ui, dah pening juga. Oh. Betul tak? Tutup. Pangkah. Mampu habis. Tutup. Jangan tengok pada calon. Tengok pada apa? Ni. Tengok kepada apa? Islam sekarang cukup ditindas. Tuan-tuan tengok apa berlaku. Orang Melayu kita, orang Islam, macam tak ada harga. Sedangkan orang Melayu kita, 27 juta dalam Malaysia. Orang bukan Islam, 9 juta ya wey! 9 juta! Kita 20 juta juga. Tapi mana dia tuan-tuan? Hebatnya orang Melayu, orang Islam kita. Kita pergi dulu, tuan-tuan tengok. Bila PRU14 ni, kita kalah kan? Kita tak kalah. Tapi BN kalah. Bagus juga! Baru terbuka minda orang Melayu. Ekonomi. Ekonomi sekarang tuan-tuan, pergi dekat Tesco kan, Maidin penuh. Orang Melayu Maidin. Dia akan beli apa? Barangan orang Islam. Saya pi minyak baru ni, pi ambil minyak. Tengok minyak. Alif. Oh, ni boleh ambil. Ada seorang tu orang Melayu kita ambil Neptun hak tu. Semua pakat tengok. Dia jadi salah. Aku salah. Dia jadi macam salah. Aku Allah salah. Lain kali pi letak balik tuan-tuan. Saya tengok itu hebatnya kita. Hebat kita tuan-tuan tak hebat kecuali kita kena ada pegang ekonomi. Nak pegang ekonomi, saya lancarkan kutipan derma. Mari tuan-tuan, semalam kita dapat dalam 16,000 yang tu lah. Malam ni kalau bagi dapat 20,000 lebih boleh ikut. Mana dia orang nak kutip derma ni? Tuan-tuan, Martin Terbina ni bukan daripada duit kerajaan. Duit tuan-tuan. Haa, duit tuan-tuan. Mari. Tuan-tuan. Mana? Jalan. Buah banyak. Jalan. Tengok apa? Tampang pada. Malam ni 20,000 ni. Adik pi seorang-seorang. Ini sebab banyak. Tuan-tuan buh semua. Sehari kalau tak cukup. Lepas ni ada lagi derma. Malam ni. Buh dia. Bagi banyak. Ni 10 dekad dah mati ni tuan-tuan. Tak ada tempat lain dah di Perlis ni. Tempat ni aja yang hebat dengan ilmu agama. Pergi abang. Pergi akak. Ni makcik-makcik kita tu. Buh tuan-tuan. Kuliah malam ni sejam ya. Kita habis awal. Kutip abang. Pergi seorang-seorang ni. Tak habis ni. Bagi seorang-seorang. Adik, seorang-seorang adik. Mereka ni kalau tak lalu, dia tak bagi. Jenis tu. Lalu bagi. Tak perlu. Alhamdulillah. Bawa balik. Jenis tu. Buh. Tuan-tuan. Tuan-tuan bayang ni. Saya main dulu. Lama dah tak main. Tak ada pagak lah. Dah pagak lah. Alhamdulillah. Pagak ni penting tuan-tuan. Kalau tak buh pagak, ingat. Intisi agama ni bila libat dengan parti Islam, orang akan dengki. Di antaranya, dia akan hantar tuan-tuan sihir. Tu, kena pun pagar tuan-tuan. Dia main tabuk macam-macam. Saya tahu sangatlah. Tempat saya tu, main tabuk macam-macam. Sak berat, sak garam. Kan, kalau tabuk buat apa? Main tak tu, sekilo ke berat pun je. Tak lah. Dia nak main tabuk tuan, nak bagi takut kita. Kemudian bangun subuh. Kita akan bangun subuh jalan. Lagi ada orang lintas. Lintas? Dia bagi takut kita. Dia hantar lah. Sebab tu ada pagar lah, Alhamdulillah. Tempat saya pun ada pagar. Kadang-kadang nak pergi subuh kan, nak ada orang lintas. Mereka tak tahu dah mampu pergi. Kan? Tapi bila 2-3 kali, mula mampu pergi. Lepas tu kita mampu ya. Berasa macam mana orang tu. Dia seram lah. Tu. Semua ni tuan-tuan, daripada duit tuan-tuan. Alhamdulillah. Ni,
Tengok, bila ada hak batin, kita dulu tuan-tuan nampak macam lemah. Tapi saya yakin tuan-tuan, dengan ekonomi. Ekonomi. Lah ni tuan-tuan, wahai orang perlis. Masuk tengok, barang semua akan belet. Tuan-tuan tengok orang Melayu kita. Cina orang Melayu lah. Bang, kalau tisu tu tak payah belet lah. Tisu pun nak beli kok. Ada seorang tu pi hardware, skru. Ada. Skru tak payahlah. Ni benda makan kita ni. Keperluan. Tuan-tuan makan skru ah. Skru tu sekali-sekala tak apalah beli kat depa. Ni benda makan ni, beras, beras tengok. Juara. Juara ni tuan-tuan tak ada. Juara tu langsatnya tuan-tuan tengok. Bumi Putera Muslim 100%. Yang ni kita bantu tuan-tuan. Saya tanya tuan-tuan pemilik juara. Juara tu lah, juara beras tu. Dulu hanyalah 4 trailer sah. Lah 18 trailer. Orang Melayu kita tuan-tuan, bila kita bantu dia, dia naik, dia keluar zakat. Jangan rugi, jangan kira kata mahal. Lah tak nampak dah orang Melayu kata mahal, mahal dah. Dia kira orang Islam beli. Yang ni kita nak. Kalaulah kita daripada dulu macam ni, hebat kita. Hebat kita. Tapi kenapa kita macam ni? Sebab kita tolak ansur. Tak apa, ni kena jina. Tak apa, bantu ya. Saya ingat kampung saya tuan-tuan, kedai Cina tu dulu tak ada apa. Ni orang bukan Islam ni. Tak ada apa. Akhirnya orang Melayu bantu dia, dia sekarang jutawan. Jutawan. Kok nak makan kedai Melayu sebelah pun takkan makannya. Punya teruknya. Kita lah duk bantu tuan-tuan. Ni, oh, wahai orang Perlis, 27 juta umat Islam. Umat Islam 27 juta. Kalau kita lawan melalui internet, lawan melalui apa nama Facebook, tak jadi apa. Lawan dengan ekonomi. Ni kalau ada ni. Saya yakin malam ni ada 5,000. Malam ni kita boikot. Mana barangan bukan Islam, jangan beli. Tengok, Islam mahir pun tak apa. Kongkongnya dia datang masjid, dia boleh tabur masjid. Dia. Ada tak Cina pergi masjid, dia boleh masjid. Ah, hari ni Jumaat, orang mau pergi itu masjid lah. Tak ada harapan lah. Tak ada harapan. Sebab tu saya nak bagi tahu, kita dulu barisan alternatif, untung kita ada markas. Pakatan rakyat, kita ada dewan. Sekarang kita berpisah, duduk sorang-sorang. Tuan-tuan tengok, siapa cari kita? Rupanya untung tuan-tuan, semualah nak forum dengan kita, semua pakai kepiah putih lah. Betul tak? Nampak image mereka semua kepiah putih. Saya pi satu tempat tuan-tuan, di Port Dickson, panggil saya ceramah. Sampai-sampai dia kata, ustaz ni, masjid ni memang dulu UMNO kuat. Saya kata, UMNO ke apa, tak apalah. Yang panggil siapa? UMNO panggil ustaz. Saya kata, saya nak ceramah apa? Ustaz, ceramah hantam Pakatan Harapan. Oh, saya kata, biar betul eh. Betul kan ni? Dia kata, tak apa ustaz, ustaz pergi hantam ya. Tengok, perubahan minda. Perubahan minda yang ada. Sebab tu saya nak bagi tu lah tuan-tuan yang dikasih rahmati Allah. Kita hebat. Ni, PRU 15 ni. Saya yakin tuan-tuan, kalau umat Islam bersatu. Umat Islam bersatu, agak-agak kita boleh menang tak? Boleh. InsyaAllah, YB seterusnya tuan-tuan siapa? Ustaz Yusaini ya. Masa tu cakap pun lain dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dia ustaz dengan YB dia cakap lain dah tuan-tuan. Ha? Saya masa tu Timbalan Perdana Menteri ya tuan. Lah ni pun benih ni tuan-tuan ni. Tuan-tuan benih macam mana? Ni Timbalan Perdana Menteri, siapa nak jadi ni? Wan Izzah Azmin. Ni. Dapat rumus tuan-tuan, Wan Izzah akan dibuang. Mereka nak latih Azmin. Azmin ni pro kepada Tun Mahathir. Agak-agak Anwar macam mana? Tak ada apa. Baru ni tuan-tuan, perjumpaan tiga orang, tak payah sebut lah. Ni nak jaga balik kepentingan orang Melayu kita. Orang Islam kita. Saya yakin tuan-tuan, rupanya ada hikmah tuan-tuan di sebalik kita duduk sorang-sorang ni. Ada hikmah sebenarnya. Wahai anak muda, tengok sejarah sebelum tu. Sejarah sebelum tu. Sebab tu dia ada hak, ada batin. Dan Alhamdulillah, dengan hak kita ini, Allah akan bagi kita nikmat yang hebat kepada perjuangan kita. Dan Alhamdulillah, kita akan turun ramai-ramai. Baru ni di Cameron Highland. Malah ni politik sikit lah, tak apa. Bukan sikit, memang banyak ni. Cameron Highland. Tuan-tuan tengok apa berlaku. Tanpa perlu arahan. Pimpinan kata, bantu aja. Tanpa ada arahan. Semua cawangan pakat turun ramai-ramai. Pakat bantu tuan-tuan. Alhamdulillah. Dengan kerjasama yang baik, majoriti 3,000.
Tuan-tuan tahu di Semenyih nanti, kita orang Islam ada 69%, 70%. Kalau bersatu, saya nak bagi tahu, orang PAH total ada 7,000. Orang UMNO total, kira memang darah biru lah, potong biru punya 14,000. 14,000. Yang PAH punya 7, yang hijau punya, potong hijau, kencing hijau, semua hijau. 7,000. 7,000 campur 14 berapa? 21. Kita yakin tuan-tuan, kalau bersatu yang ni, kita boleh menang majoriti, walaupun sedikit. Membuka imej. Sebab tu saya nak bagi tahu tuan-tuan, rupanya apa yang hebat sekarang ni, ni kepimpinan Tok Guru. Tok Guru ni hebat bang. Saya masa 2007, masa tu penceramah motivasi. Saya ceramah di Terengganu, tiba-tiba dapat mesej daripada pembantu dia, driver dia. Ustaz, Tok Guru nak jumpa. Tok Guru nak jumpa. Saya Ustaz Cak Ayam ya. Cak Ayam ya tuan-tuan. Masa tu ceramah. Cak Ayam. Cak Ayam ya tuan-tuan. Saya, ya Allah, Tok Guru ni masa tu. Menteri besar masa tu. Masa zaman tu lah. Zaman menang tu. Menteri besar nak jumpa ni. Jangan tanya abang, ketak nak mampu. Ya, kita pun pergi lah. Sampai-sampai saya disambut oleh Ustaz Khalil. Anak Tok Guru. Sila Ustaz. Saya Ustaz biasa lah. Duduk-duduk, saya tanya Tok Guru mana? Tok Guru ada dalam, Ustaz dia keluar. Dia keluar pakai baju pagoda. Menteri besar, baju pagoda. Pakai kain. Spender tak tahu pakai tak pakai. Pasal tak pakai kan? Keluar. Ustaz, saya cium tangan dia, peluk dia. Tok Guru, daripada mana? Saya baru balik dari Syria. Kemudian saya pun duduk. Pukul 9 tuan-tuan sampai, perut lapar tak kira ni. Dalam hati ni, pergi rumah Tok Guru ni, boleh makan ni, takkan tak ada makan kan. Duduk, mereka angkat. Tok Guru angkat sendiri dengan ayam. Ustaz Khalil bawa nasi lemak ke nasi khabu tau? Nasi dagang, nasi apa? Nasi, Terengganu nasi apa? Nasi dagang, angkat. 4 bungkus. Saya pun nak tengok, perut lapar tak kira ni. 4 bungkus. 1 bungkus, Ustaz Khalil. 1 bungkus, Tok Guru. 1 bungkus, saya. 1 lagi tu, aku jugalah. Lapar kan? Takkan tuan rumah nak makan lebih? Tidak. Tok Guru kata, sila. Sila Ustaz, sila. Tengok. Dia tuang, tuan-tuan. Menteri besar. Saya ni Cak Ayam lah. Kita dalam hati, ya Allah, dan layan kita pun makan lah. Sambil duk makan, duk tengok 1 lagi tu. Kan? Makan. Habis makan, Tok Guru, tak makan lah. Tanya lah. Saya puasa. Dalam hati, pakai 1 bungkus ni lah. Dah lah. Nak tambah apa orang puasa? Dia kata, tambah Ustaz. Dah apa, kenyang dah. Kenyang apa? Tok Guru baru balik daripada Syria, puasa lagi. Tuan-tuan, kemudian dia bangun. Saya tanya, Tok Guru selalu puasa kan? Tak balik kata apa. Saya hidup dengan ayah saya. Ayah saya tak pernah tinggal puasa Isnin dan Khamis. Orang macam ni kita nak tolak ke? Orang macam ni kita nak buang ke? Tuan, ulama ni dia ada hubung kait dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tak rugi dengan ulama bang. Kita nampak memang idea ni nampak bodoh. Idea nampak tak bagus. Sebenarnya dia tahajud dia lebih hebat. Ustaz Fadil tuan-tuan bila ditanya, Ustaz Fadil macam mana Tok Guru? Tok Guru masa tu ni Abdul Aziz. Dia kata apa? Sunat Tok Guru Abdul Aziz kalah aku. Sunat baru. Bila ditanya Tok Guru ni tentang ni, Tok Guru tanya ni, Ustaz Fadil, Tok Guru ditanya tentang Ustaz Fadil. Ustaz Fadil kata apa? Apa nama Tok Guru kata apa? Puasa dia pun tak sama dengan puasa aku. Ni Tok Guru kata kat Ustaz Fadil, puasa dia tak sama dengan puasa aku. Tok Guru Isnin Khamis puasa. Ni macam mana? Lagi hebat bang. Sebab tu saya nak bagi tahu dalam Islam kita ni, bila Tok Guru ni tuan-tuan, orang yang ada hubung kait dengan Allah. Kita jangan susah hati. Kepimpinan ini tuan-tuan akan bagi kebaikan, bukan 1-2 tahun, tapi selepas itu. Cuba tuan-tuan tengok, bila kita keluar daripada Pakatan Rakyat, akhirnya duduk seorang-seorang, kita dapat dua, termasuk tuan-tuan Kedah nak jatuh. Kedah duduk macam ni lah, duduk. Abang, di mana ni? Tengok. Viral malam ni, politik saja tu tuan-tuan.
Ha, nampak macam mana tu? Alhamdulillah, tuan-tuan, Terengganu termasuk Kelantan. Tuan-tuan tengok carta yang dibuat oleh apa, polis. Terengganu, tuan-tuan, kes jenayah berkurang punya banyak. Kes jenayah di Terengganu. Menunjukkan apa, tuan-tuan? Kepimpinan hebat ni, orang pemimpin. Dr. Samsuri. Seorang PhD aero angkasa. Ha, MB. Ini yang kita nak, tuan-tuan. Dan alhamdulillah, wahai anak muda, saya nak bagi tahu ni, apa yang dibuat bukan pendapat seorang melalui syura. Sebab tu saya yakin, tuan-tuan, Tok Guru sekarang ni, kita tunggu aja apa keputusan dia. Kalau dia keputusan kata kita bergabung, tuan-tuan setuju tak setuju? Setuju tak setuju, kita setuju. Masa tu saya calon Tasik Gelugak. Apa tengok nanti. Tasik Gelugak aku dah tempah dah. Masa tu timbalan menteri sudah, jangan susah hati. Timbalan menteri pendidikan. Hak mana hak tukar aku nak tukar balik. Saja aja, cakap aja tuan-tuan. Saya kena tukar daripada Pulau Ketam tu, 7 bulan tak ada gaji, bang. 7 bulan tak ada gaji, punya zalimnya. Saya tak pi kerja, akhirnya 3 tahun tak ada gaji. Nak makan apa? Ni siapa bini kata abang ni nak buang minyak pun tak ada. Nak buang minyak pun tak ada. Saya kata insya-Allah rezeki Tuhan bagi kan. Alhamdulillah tuan-tuan, akhirnya duduk di Selangor, orang panggil masa tu tazkirah Ramadan. Saya hantam betul-betul, rupanya lagi hantam, lagi laku. Laku tuan-tuan, daripada satu masjid ke satu masjid, akhirnya masuk dalam YouTube, famous. Bila famous tuan-tuan, alhamdulillah, daripada duit itulah tuan-tuan, saya balik bukan makan. Balik daripada tu, saya buat mahat tafiz. Buat mahat tafiz tuan-tuan, mahat saya tafizlah, saya dah 8 tahun dah, yang ni kira 2 tahun awal lagi. Buat mahat tafiz. Saya buat mahat tafiz apa? Buat dewan dulu, saya tak buat lain, buat dewan. Buat dewan. Buat dewan tu panjang 120, lebar 100. Dewan tu buat dewan. Orang hentam saya. Termasuk orang UMNO hentam. Ni ustaz ni apa? Kutip duit buat dewan. Ni kepentingan dia. Saya tuan-tuan duk fikir. Aku buat ni bukan kepentingan aku. Untuk sekolah. Sebab apa? Kalau buat sekolah saja, nanti nak kutip duit macam mana? Duk kira kutip derma lah. Pergi ke orang budak-budak pergi kutip derma. Saya bukan style tu. Saya kata kita buat dewan dulu. Orang hentam saya. Apa ni buat dewan? Guna duit. Tak betul. Bila naik dewan, tuan-tuan, sewa ekon. Orang pakat sewa mesyuarat, sewa kenuri. Alhamdulillah, daripada duit tu, boleh bayar duit elektrik dan duit gaji guru. Masa tu tak ada ya, duit elektrik dengan duit ayam. Akhirnya duit dah ada. Buat apa? Saya buat kolam renang. Ni otak belik ni, otak belik. Buat kolam renang, lagi dia pun hentam. Apa buat kolam renang? Tuan-tuan, kita buat keputusan, bukan buat keputusan atas idea. Munajat dengan Allah, ya Allah, apa aku nak buat ni dengan duit ni, ya Allah. Tiba-tiba isteri kata, bang buat kolam renang. Allah menyampai melalui dia, bang buat kolam renang ni. Saya pun tak kata apa, kolam renang tu siapa nak mandi? Tu fikir kan, tu fikir siapa nak mandi. Rupanya bila buat kolam renang, tuan-tuan, sebulan boleh masuk 3,000. 3,000 sebulan. Budak-budak main mandi kan, dia klorin. Saya kata tak payah pakai Google tu. Dia mandi tuan-tuan, masuk 5 ringgit. Mandi mengayak klorin tuan-tuan. 2 jam mata merah. Lain kali tak boleh nak buat apa, naik masuk balik 5 ringgit pula. Sebab syarat dia masuk keluar, masuk 5 ringgit. Sebulan 3,000. Orang kata, apa buat kolam renang? Dapat 3,000. Saya buat syelir pula. Orang pakat wakaf. Satu wakaf. Bila satu wakaf, orang kata, Shelly ni nak buat apa? Rupanya lah tuan-tuan, tiap-tiap minggu Shelly tu fully penuh. Fully book. Fully book! Macam ustaz ni. Fully book! Alhamdulillah tuan-tuan, akhirnya suruh fikir, ish, aku nak buat apa ni? Buat gelanggang memanah. Orang kata, ya apa ni memanah ni? Sekarang ni orang pakai main training tuan-tuan. 10 busur, 5 ringgit. Yang penting duit. Yang tak kira, yang tarik yang 5 ringgit. Sepuluh busur 5 ringgit. Penuh orang. Saya buat pijak pula. Aku beli kuda. Beli kuda. Orang kata lah ni. Apa ni beli kuda? Siapa nak naik? Rupalah ni tiap-tiap malam tuan-tuan kita buka daripada pukul 7 sampai pukul 11. Kuda dah. Orang naik. Alhamdulillah. 2 round 10 ringgit. Pakat tu. Tapi syarat lah. Mesti berat 60 kilo ke bawah. 80 kilo. Kuda tu duduk atas dia. Bukan dia naik kuda.
Ni nak bagi tahu ni idea-idea ni tuan-tuan, bukan kita putus dengan otak, tapi kita munajat dengan Allah. Kemudian saya buat apa? Buat kafe. Allahu akbar. Buat kafe ni ustaz. Saya mahu ustaz Hussein ni, kita kena buat kafe satu ni. Apa salahnya duit derma kita ni buat satu tuan-tuan? Matin mat. Betul tak? Matin mat semua ada di situ. Minyak orang Islam. Nah. Berai orang Islam mai beli kat Matin. Apa lagi semua? Kita ada Matin mat, kita boleh buat bang. Saya duk nampak ni kita boleh buat. Sebab tu saya pergi Melaka baru ni bincang dengan lesung minyak, minyak lesung. Minyak lesung tu, saya kata saya akan bantu ni, Datuk. Kan, Datuk buat betul-betul. Sekarang ni sampai stok lesung pun tak ada. Minyak lesung pun tak ada dah. Akhirnya net satu lagi minyak, minyak Said. Minyak Said ni minyak orang Islam. Depa viral kata ni minyak orang bukan Islam. Minyak apa recycle? Tak, minyak orang Islam. Said. Minyak Hafiz. Hafiz tu seorang penceramah agama yang buka Mahat Hafiz lalu dibubuh minyak Hafiz. Ini minyak orang Islam ni. Tuan-tuan, apa salahnya kita dah? Matin mat. 100 kali 100 panjang letak depan. Tang. Matin mat. Buh muka Ustaz Yusai ni. Agak-agak tuan-tuan, kita main beli tak? Kita main beli. Sebab merelih bukan besar mana pun. Bukan besar mana. Boleh buat bang. Saya nak beritahu. Orang Islam kena pegang ekonomi ni. Pegang yang ni. Mereka tak boleh nak buat apa dah. Lah tuan-tuan. Cukup belagak. Parking silap. Maki kita. Ni maki. Kan. Hentam sikit sini. Tak ada turun maki kita. Maki dengan bangsa sekali. Ni kita geram sangat tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan yang dikasih rahmati Allah. Jawab weh. Masuk waktu ini. Ni banyak idea lagi ni. Banyak. Sebab tu saya nak beritahu. Tuan-tuan. Alhamdulillah. Sekarang ni tuan-tuan nampak perubahan. Anak-anak muda dulu dia tak nampak apa, dia kena pangkah ya. Dia tak nampak. Tapi sekarang ni satu perubahan yang besar. Saya pergi di Melaka baru ni tuan-tuan, ramai anak muda. Dia kata kami dah silap dah ustaz. Memang silap. Kesilapan itu padah dia apa? 5 tahun tak boleh berubah dah. 5 tahun tuan-tuan, kita nak berubah macam mana 5 tahun ni? Kita tunggu dalam senyap. Tuan-tuan jangan susah hati, jangan buat demonstrasi. Biar ustaz-ustaz berceramah. Biar orang yang berkaliber berceramah. Tuan-tuan senyap. Kita jalankan dalam bentuk boikot. Sebab tu ada seorang ustaz saya, Ustaz Syarkawi. Dan tuan-tuan Ustaz Syarkawi. Dan badan besar. Ceramah sejam. Mengah 5 jam. Oh, bom, bom. Dia orang hantam macam. Sampai hantar ni mesej untuk dibunuh. Itu biasa dah zaman saya dulu. Zaman tahun 2010 tu, 2013, saya pernah dihantar mesej untuk bunuh. Kereta kena hantam, orang sodok tayar saya. Itu biasa. Sebab apa? Sebab saya yakin kita perjuangan kita benar. Sebab tu tuan-tuan ingat, dia ada hak, ada batil. Kita nak lawan yang batil macam mana? Wahai orang Perlis, boikot dalam sumber ekonomi. Ni, tanam sungguh-sungguh. Kalau ada ni 5,000 ni tuan-tuan, tuan-tuan boikot sungguh-sungguh. Mana produk Islam beli? Tak kira harga. InsyaAllah tuan-tuan, ekonomi orang Islam naik, dia akan keluar zakat. Dia akan bubuh dalam tabung derma. Dia akan bantu mungkin anak-anak yatim. Kalau orang bukan Islam, dia tak akan bantu tuan-tuan sekolah-sekolah agama. Saya duduk mai tu, duduk buat sekolah tu tuan, tak pernah jumpa korporat datang. Korporat mai, duduk janji, saya nak bagi 1 juta. Tak dapat-dapat tuan-tuan, bohong lah. Yang duduk bantu siapa? Ni kita ni lah. Yang bagi RM10, bagi RM20, kadang RM5. Yang ni lah duk bantu tuan-tuan. Sebab tu saya yakin tuan-tuan, kita nak ni nak hantam yang besar-besar tak jadi dah. Ni. Wahai anak muda, wahai tuan-tuan yang marahin, buka minda kita. Sebab apa? Kita nak kalahkan batil ini bukan mudah. Kita nak susun perancangan yang elok. Mulai daripada sekarang, baru tahun pertama. Saya yakin ada 4 tahun lagi. Kalau tuan-tuan betul-betul boikot tuan-tuan, mereka akan rasa lemah. Ni sekarang ni tuan-tuan tengok kedai-kedai makan banyak dipenuhi orang Cina, betul tak? Tuan-tuan tengok depa buat sondoi dah pergi makan. Termasuk dengan mak tapi saya. Mak tapi saya tuan-tuan dalam kampung Cina Hindu mai. Mai pakai skirt tu. Kan budak-budak tafi tak pernah tengok perempuan. Tengok skirt tu. Saya kata hampa ni teruk ustaz, tak pernah jumpa ustaz. Cina mai, Hindu pun mai. Mai pukul 11. Ustaz ada lagi tak? Saya kata mau makan apa? Kita mau makan pizza. Dalam kampung ada pizza. Saya pun pergi jumpa. Eh, tolong buat dekat mereka tu. Mereka nak makan pizza. Dah habis ustaz, tak ada apa. Allah hampir cari yang buat bagi ada juga. Kan? Lepas dia angkat, buat juga, pergi bagi. Saya tanya,
Macam mana okey tak? Wah, pizza lebih sedap daripada Pizza Hut tu. Saya dalam hati mereka ni puji ke apa ni? Dah tajam ambil hati kan? Betul sedap betul ke? Wah, sedap ustaz. Kita first time nanti kita kena bawa lagi orang datang. Tengok. Mereka dah mula dah. Bila kita boikot. Mula tunjuk muka dekat kedai-kedai orang Islam. Nak tunjuk apa? Mereka pun bersama. Sebab tu tuan-tuan yang dikasihi rahmati Allah, cuba try. Setahun, dua tahun. Bila dua tahun tuan-tuan, sumber ekonomi ni tak ada. Mereka tak boleh pegang. Pening. Tu yang naik baru ni, apa sajiku. Mereka tukar. Ada yang tukar jadi mustapa. Sebenarnya mustapa tu biasa selidik balik. Rupanya memang orang Islamnya. Yang mustapa tu Datuk Umar. Yang tu diviral oleh orang bukan Islam, kata yang tu tu join. Termasuk juga Rosam Nor. Betul tak Rosam Nor? Ada ST. ST tu rupanya yang depan tu, Chinese punya. Tapi tak apa tuan-tuan, sekurang-kurangnya dia duk bantu juga mahal-mahal tafiz. Kan? Kita nak buat macam mana? Bantu insyaAllah. Tuan-tuan tengok tak percaya pergi supermarket Rosam Nor, Maidin. Mana ada orang bukan Islam? Tak ada tuan-tuan. Saya tahulah Maidin dekat tu. Dekat Pulau Pinang. Kami pergi tuan-tuan. Tak ada orang bukan Islam. Tak ada langsung. Yang ada pun orang Islamnya. Duk beli. Mereka takkan masuknya. Sehinggakan di kepala batas tu ada satu kedai tuan-tuan. Kedai tu duk jual pisang motong. 26 tahun dah. Sebelah tu ada kedai runcit. Saya tanya kedai runcit tu. Pernah tak mereka ni masuk? Kok nak beli garam ke? 26 tahun dah ustaz. Kok satu barang mereka nak beli? Tak ada beli ni. Punya dahsyatnya. Kita ada tak? Tak ada. Kita kira mana murah. No tu yang boleh ni. Tengok-tengok. Halal pun tak rupa nak elok. Herod kot tu. Dia, boleh. Halal. Sehingga akan penuh tuan-tuan dekat dengan Taiping tu. Dia tulis mi hai lam. Mi hai lam. Cina punya. Yang makan orang Melayu penuh. Ni, mereka pergi tanya ni. You jual dekat orang Melayu ni. Ayam you ambil mana? Kita ambil itu haji potong. Imamnya potong. Imam potong. Kita pergi tanya imam tu. Dia ambil, wah, dia kata dalam 100 dah. Jual daripada pukul 11 sampai tu pukul 2 pagi. Bukan 100 ekor, mungkin 200 ekor. Kita pergi tanya, itu imam kata dia jual ayam 100 je. Ni you jual sampai pukul 2 pagi, bukan 100, berapa banyak? Ada dekat 200. 100 lagi? Kata lagi, wah, sembelih. Nah, eh? Cina tu sembelih, tuan-tuan. Kedarah. Benda tu. Allahu Akbar. Orang Melayu kita. Sebab tu saya yakin tuan-tuan. Kan? Perlis ni, dia negara tak besar. Yang main ni kata yang main ni 5,000. Malam ni boleh main kata 10,000. Kita gunakan tuan-tuan kekuatan ni, ekonomi kita. Guna minda. Pegang saja. Mesti orang Islam. Kalau macam ni tuan-tuan, kita boleh pegang ekonomi. Bila boleh pegang ekonomi, insyaAllah negara kita bila orang Islam pegang, insyaAllah masjid kita jaga juga walaupun dia berlainan parti. Masjid tengok juga. Kan surau-surau tengok juga. Saya zaman Besar Nasional dulu, pas apa nama, mahat tapi saya dapat juga 10,000. Dapat juga setahun sekali tu dapatlah 10,000. Lah ni nak dapat 3,000 pun tak. Kau nak main tengok pun tak. Dulu, ada juga dulu Datuk Zaidi. Datuk Zaidi ni tuan-tuan, ketua bahagian UMNO. Pemantang poh, main jumpa saya. Dia lu cikgu kawan baik. Ustaz, saya nak buat majlis di sini boleh tak? Saya tak boleh. Kami tak ada duit. Turis dah. Noh. Pagi tahu kau ni. PA dah. Turis main hantar. Cash. RM10,000. Siapa ambil RM10,000? Ni nak buat apa Datuk? Ustaz buat apa pun. Ni duit apa ni? Ni duit parit. Duit parit RM10,000. Saya pun. Tak apalah kita buat. Kanibal bersama Ustaz Abdullah Khairi dan Datuk Zaidi. Orang pakai hantam saya. Akhirnya bila hantam, orang ramai. Datuk Zaidi pun tengok-tengok. Ustaz, no mahat tafiz ni no. Tak apa Ustaz. Dia pun, tuan-tuan, saya dengan ini menderma melalui tabung saya sendiri. RM10,000 lagi. Dapat juga RM20,000. Lah tuan-tuan, jangan tanya. Kalau boleh mahat tafiz nak tutup. Sebab apa? Ini banyak guru-guru, mahat tafiz. Banyak daripada ni, anak-anak murid. Mereka dah sedar sekarang tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan yang dikasih dan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Ni al-haq wal batil. Sebab tu kita peganglah tuan-tuan kepada yang hak ini walau apa berlaku. Cuba tengok para sahabat. Leh cerita. Seorang sahabat bila dia duduk dengan Nabi, dia duduk dengan ulama, dia duduk dengan orang yang dekat dengan Allah, apa dia buat? Namanya tuan-tuan, namanya Zaid bin Harithah. Kita cerita ini last. Zaid bin Harithah ni tuan-tuan, dia ni berasal daripada Parsi.
Ketika mana dia duduk dengan mak ayah dia, masa tu berlaku ramai orang biar anak-anak, anak-anak tu dicolek. Dicolek lalu diberitahu kepada bapa, kepada Zaid nama Harisah. Wahai Harisah, jangan tinggal anak-anak, anak kamu ni, nanti orang colek. Dia pun beritahu kat bini dia, jangan tinggal anak kita ni, kalau pergi mana pun takut kena colek. Rupanya mak dia ni bawa pergi kat pasar. Akhirnya Zaid dicolek. Dicolek, dijadikan hamba. Daripada satu daerah ke satu daerah, satu daerah, satu daerah, sampai kepada Mekah. Rupanya di Mekah masa tu Nabi dah kahwin dah dengan Khadijah. Bila dah kahwin tuan-tuan, Nabi dah terima wahyu. Ni Khadijah Al-Khuwailid beli Zaid bin Harisah. Bila dibeli tuan-tuan, tengok Zaid. Zaid duduk dengan Nabi. Nabi sayang sungguh dengan Zaid. Sehinggakan Zaid digelar sebagai Zaid bin Muhammad. Zaid bin Muhammad maksud apa? Anak Nabi SAW. Tapi anak angkat Nabi. Sebab tu kalau tuan-tuan nak bagi nama anak angkat, nama kita, buh nama macam ni. Nak buh nama saya, Abdullah Khairi. Lelaki, Amar Abdullah Khairi bin pak dia. Tak boleh bin kita. Buh nama Amar Abdullah Khairi bin pak dia. Tak boleh Amar bin Abdullah Khairi, bukan anak kita. Macam tu tuan-tuan, Nabi pernah pegang ni Zaid depan Kaabah. Ini Zaid ialah anak aku. Disebut macam Zaid bin Muhammad, sedangkan nama dia Zaid bin Harisah. Zaid bin Harisah duduk dengan Nabi, sayang sungguh. Ketika tuan-tuan peristiwa di Taif, Zaid bersama dengan Nabi. Sehingga Nabi dilontar tuan-tuan, dia jaga Nabi ni. Dia tukar, dia luka juga. Tiba-tiba Nabi duduk di bawah satu pokok kan, kurma. Datang seorang Kristian nama Adas. Di kebun nama Utbah bin dan Utbah dan Utaibah bin Rabi'ah. Adas main. Wahai saudara, luka, dia kata. Dia bawa buah anggur. Sengah kata anggur, sengah kata kurma. Nak ambil. Sengah kata anggur. Nabi ambil tuan-tuan, Nabi baca. Bismillahirrahmanirrahim. Cuba tengok. Bila tengok benda yang hak, yang benar, terus Adas tanya. Wahai saudara, kenapa kamu sebut Bismillahirrahmanirrahim? Apakah kamu ni keturunan daripada Yunus bin Matta? Tak ada Yunus bin Matta. Nabi Yunus AS yang duduk dalam perut ikan Nun, Nabi Yunus selalu baca ayat ni. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kamukah adik-beradik Yunus bin Matta? Lalu Nabi kata, aku ialah salah silah daripada Yunus bin Matta. Aku juga Nabi dan Rasul. Terus Adas masuk Islam. Sebab tu tuan-tuan, bila benda ni benar, benda ni betul, pegang sungguh-sungguh bang. Jangan lariah. Pegang sungguh-sungguh wahai anak muda. Terus masuk Islam. Dia tak kira dah. Utbah Utaibah akan boikot dah. Tak kira. Utbah Utaibah akan seksa. Dia tak kira. Pegang sungguh. Akhirnya tuan-tuan, Nabi tuan-tuan duduk dengan Zaid bin Harisah. Dibela tuan-tuan. Sehinggalah Zaid tuan-tuan meninggal tuan-tuan dalam peperangan Mu'tah. Zaid bin Harisah. Ketika Zaid duduk di Mekah, bapak ni, bapak dia Harisah duduk cari. Pergi sana cari-cari. Sampai di Mekah, dia tanya. Ada tak seorang budak? Dia ni daripada Parsi. Nama dia Zaid bin Harisah. Lalu dia pun beritahu, jangan susah hati. Dia telah dibela oleh seorang Al-Amin. Seorang yang benar. Walaupun sebut Al-Amin, penduduk Mekah tak terima juga. Kita jangan jadi macam tu. Bila sebut benda ni betul, bang, kita pegang bang. Tok Guru kata bersama, kita bersama. Tok Guru kata bangkah, kita bangkah. Tok Guru kata keluar ramai-ramai, kita keluar. Apa sanggup dah? Ni sanggup-sanggup insyaAllah. Lalu bila dia kata apa macam tu? Dipegang oleh Al-Amin, dibela oleh Al-Amin. Seorang yang cukup amanah. Tak percaya pergi. Nama Muhammad bin Abdullah. Harisah ni pergi tuan-tuan bawa saudara dia. Sampai dekat rumah Nabi. Wahai Muhammad, aku nak tanya kamu ada bela tak seorang pemuda, budak ni? Nama dia Zaid bin Harisah. Mana dia? Nabi kata ada. Panggil. Zaid mai. Lalu dia kata, wahai Zaid, wahai saudara, kenapa? Saya ialah bapak dia. Lalu dia kata, wahai Zaid, cuba kamu tengok dua ni. Kamu kenal tak? Zaid tengok-tengok, dia kata, ini ialah ammi, bapak saudara aku. Ini ialah bapak aku. Ni, bapak dia minta nak ambil balik ke Parsi. Nabi kata, wahai Zaid, kamu pilihlah. Sama ada kamu nak balik dengan keluarga kamu, ataupun kamu nak duduk dengan aku. Orang yang terima kebenaran, dia takkan lari. Apa kata Zaid? Wahai Rasulullah, jika aku ada 10 bapak yang sama dengan bapak aku, aku takkan tinggalkan kamu ya Rasulullah. 10 bapak tak tinggal Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu bang, kita dah duduk dalam landasan yang betul bersama kepimpinan ulama, pegang sungguh-sungguh bang.
Apa nak jadi pun, insya-Allah kita bersama dengan ulama. Kerana apa tuan-tuan? Kerana ulama warasatul anbiya, pewaris Nabi SAW. Tuan-tuan tahu Tok Guru Haji Abdul Hadi, dia menulis 78 buku. 78 buku diiktiraf oleh dunia. Rumahnya sampai sekarang masih pagar kayu. Rumah biasa. Pagi Jumaat pegang kitab pergi mengajar. Jubah dia lebih murah daripada jubah saya. Jubah saya mahal lagi ni. Serban yang dia pakai tak lebih mahal daripada RM20. Ni kepiah aku mahal lagi ni. Nampak tu? Mahal tu. Hampa ingat main-main kan ni? Ni picetak ni. Ni serban dia RM20. Allahu Akbar tuan-tuan. Orang biasa. Hari biasa pergi tangkap ikan. Tuan-tuan pergi tangkap ikan. Pernah dia menyelamatkan seorang hamba Allah yang lemah. Siapa selamat? Tok Guru selamat. Berenang pergi selamat. Orang macam ni tuan-tuan jangan tolak, insyaAllah. Sebab saya takut nanti ada di kalangan kita duk belah bagi. Allah, Allah macam mana ni? Macam mana? Jangan macam mana. Jika keputusan itu dibuat, saya nak kita bersama, kita bersama. Ha, kalau nak kita berpisah, kita berpisah. Sebab apa? Sebab mereka bukan dengan idea sendiri, tapi dengan majlis syura. Sebab tu saya yakin tuan-tuan, sekarang ni nampak memang PAS hebat, mendominasi tuan-tuan kepimpinan. Nampak macam lekeh Allah pimpin. Dulu kita ada banyak pemimpin yang cakap hebat. Bila sebut Mat Sabu, bila sebut apa Mujahid, Mujahid hebat kan? Cakap benar. Sebut apa lagi? Salahuddin Ayub. Tapi semua ni tuan-tuan, Tuhan tapih satu-satu. Yang ada siapa? Tok Guru ada apa? Tuan Ibrahim, Tuan Man. Oh simple lah ya. Siapa lagi? Cakap tak pandai. Doktor Zawawi. Orang biasa lah. Tapi mereka tuan-tuan, idea mereka lebih jauh daripada tu. Walaupun nampak macam dulu kita mahfuz dua tangan tu. Wah, banyak. Tapi itu biasa je. Tapi kepimpinan ini akan muncul nanti insyaAllah. Sebab tu tuan-tuan yang dikasihi rahmati Allah, bila hak tu nampak, batil ini akan tenggelam. Tapi kalau batil ini muncul tuan-tuan, apa yang hak akan tenggelam kalau kita tak nampak? Sebab tu wahai anak muda, wahai tuan-tuan yang ada di Perlis ni, malam ni nak ceritalah. InsyaAllah tuan-tuan, kita yakin lepas ni 2-3 minggu lagi akan berlaku pergolakan yang cukup besar untuk memilih timbalan Perdana Menteri. Dan dikatakan menteri-menteri baru akan dilantik. Akan berlaku pergolakan yang cukup besar. Sebab apa? Sebab mereka bercatur untuk siapa nak sokong. Kita biarkan mereka bergaduh sama-sama mereka. Kerana apa? Kita yakin tuan-tuan, ini masa kita, Islam akan menang. Islam akan menang. Saya yakin. Sama ada Islam menang PRU14 ataupun PRU15, saya tak kira. Mungkin PRU15 kita boleh menang. Ataupun PRU16 zaman tuan-tuan. Tapi saya yakin Islam akan menang. Dan bila kemenangan Islam, saya yakin kiamat tu dekatlah. Ni baru balik daripada Mekah baru ni tuan-tuan. Hijau habis semua kawasan padang pasir. Semua pokok tumbuh. Di Madinah hujan sampai 3 hari. Pokok ni penuh. Di Taif tu tuan-tuan pokok penuh. Sampai kami naik tu suhu 16 aja Celsius. Di apa nama, dekat dengan padang, wukuf padang Arafah, semua pokok penuh dah. Nabi sebut, kamu akan tengok akhir zaman. Di kawasan padang pasir menghijau, memang hijau sungguh dah. Memang dekat sangat dah. Dan saya yakin tuan-tuan, Islam akan menang bila kita tunggu keputusannya. Bila Tok Guru umum. Jadi tuan-tuan, cukup setakat itu. Sebab tak mau panjang-panjang. Sebab kita ada program lagi. Dan saya yakin saya akan datang lagi. Sebab saya pun tak apa sihat tuan-tuan. Baru jatuh bilik ayam. Oh, jatuh bilik ayam. Sebab jarang ada di rumah. Duduk di Mekah sebulan balik-balik. Di Mekah pula. Bilik ayam tu jarang guna. Buka-buka ayam licin. Debus jatuh. Jatuh-jatuh pinggang bengkok tuan-tuan. Ni baru 2 hari lepas baru elok kan. Kuliah semua cancel. Ustaz Yusain ni duduk telefon, ustaz main no. So dalam hati nak main apa, pinggang bengkok je ni. Dalam hati nak main tak main, malam ni ingat tak mau main tau. No. Tapi tengok tuan-tuan ramai aku jadi lain semangat. Ceramah paham no tu weh. Betulnya malam ni nak cerita lain. Tapi nak beritahu tuan-tuan, insyaAllah tuan-tuan, apa nak berlaku pun 51 lah. Bukan muda 51 lah. Dan cucu pun ada dah. Mungkin tuan-tuan zaman tuan-tuan lah, zaman yang kita yakin Islam akan
Al-Islamu ya'lu wa la yu'la ala Islam, tu tinggi. Siapa yang nak meninggikan kita sendirilah insya-Allah. Jadi ustaz ni cuma bagi semangat untuk tuan-tuan. Cukup setakat itu. Semoga tuan-tuan istiqamah dengan perjuangan, jangan lari insya-Allah. Kita duduk apa berlaku pun kita akan tetap bersama dengan Islam. Takbir. Sekian, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin wassalatu wassalam ala rasulillah khairul amin wa ala alihi washabbi ajmain. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatik kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil waj'alna min 'ibadikas salihin. Allahumma ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. سكان والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.